welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina nak buat something special for y'all. Yang ni boleh makan as a breakfast, even you can eat as your dinner. Yes, I nak buat garlic cheesy bread. Yang ini Korean punya dish. Yes, yang ni Korean dish. So kali ni Lina nak buat untuk anda semua. Y'all pun try kat rumah. Memang sedap dan memang senang pun untuk buat. Kanak-kanak suka makan. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok bahan-bahan untuk buat Korean garlic cheesy bread. Jom. Okey kawan-kawan, untuk garlic sauce, bahan-bahan dia 2 hingga 3 tangkai daun ketumbar. Okey, kena hiris halus ya. Yang ini 5 ulas bawang putih pun hiris halus macam ni. 1 biji telur, 1/4 cawan susu segar, and then 3 tablespoon butter. Okey, butter ni salted butter ya. And then kali ni Lina nak pakai bread. Yang ini ya, bread burger. Okey, roti burger. Untuk dia punya egg stuffing tu kita perlukan 3 biji telur saiz besar. Yang ni 1 tablespoon butter. Okey, yang ni parutan cheese. Okey, yang ni cheddar cheese ya. Kalau anda masukkan mozzarella cheese, lagi sedap lah bread ni. Okey, tapi kali ni kat rumah Lina ada cheddar cheese saja, so I going to use this. And then 2 tablespoon susu segar, white pepper ataupun black pepper. Okey. Dan di sini 3 tablespoon mayonnaise. Okey, yang ni semua kita untuk nanti kita nak goreng telur. Selain cheese ni, anda nak tambah lagi, siapa-siapa yang gemar cheese, y'all boleh pakai cheddar cheese ke mozzarella cheese ke, it's up to y'all. Okey. So sekarang first kita kena buat kita punya garlic sauce ya. Untuk garlic sauce kita kena melt 3 tablespoon butter and biar dia sejuk. Okey, kita masukkan susu dan kita masukkan telur. Masukkan daun ketumbar. Dan masukkan garlic. Dan kita masukkan butter yang kita melt tadi ya. Okey, kita pukul macam ni dan kita simpan tepi ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita nak goreng telur. So di sini kita pecahkan telur. Okey, yang ini untuk dia punya fillings ya.
Lina tambah lagi 1 biji telur sebab telur ni kecil, grade B. So sekarang kita masukkan susu segar, then black pepper ataupun white pepper ya. Dan kita whisk dia. Lina tak masukkan garam sekarang sebab nanti kita nak mix telur ni dengan mayo semua, then kita taste. Kalau tak cukup garam, then kita boleh tambahkan garam ya. Lagipun kita nak masukkan cheese kan. So sekarang kita nak goreng telur. Masukkan butter. Okey, bila butter dah melt, kita gorengkan telur. Hancurkan ya. Memang telur ni dia nampak macam creamy. Once telur dah masak, kita boleh tutupkan api ya. Okey, biarkan dia sejuk. Okey kawan-kawan, dalam satu bowl yang asing, masukkan telur. Dan kita masukkan mayonnaise ya. Dan kita masukkan cheese. Mix well ya. Dan kalau nak tambahkan garam, itu up to you all. Taste and see. Okay. So sekarang kita tengok macam mana kita nak sediakan roti ya. Okay kawan-kawan, filling ni kita masukkan dalam piping bag ya. Sebab nanti kita nak pipe dia kat dalam bread kan, so easy lah. Okay, yang adunan yang Lina buat hari ni anggaran untuk telur pula untuk 6 6 piece of bread ya. Kalau anda tak reduce the fillings, you can buat more lah. So roti ni kita kena potong dia ya. Jangan potong sampai bawah. Lina nak potong 4. Kalau anda nak potong 6 bahagian pun boleh. Macam ni ya. So kita simpan tepi. So kita buat ulang step yang sama untuk semua bread.
Okay kawan-kawan, kita line up kita punya bun ni dalam baking tray. So make sure you all letakkan butter paper kat bawah wire untuk mengelakkan bread ni lekat. So sekarang filling ni kita kena potong kat bawah. So kita buat untuk semua roti ya. Ulang step yang sama. Okey kawan-kawan, yang ni remember kita prepare garlic sauce kan awal-awal tadi. So sekarang roti ni kita kena celupkan dia. Ambil roti, we just dip. Kita nak bakar dalam ketuhar ya sampai cheese tu melt. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan bread ni dalam ketuhar dan kita nak bakar dia sampai cheese tu semua melt. Okey. So begitulah cara untuk buat Korean cheesy garlic bread. Memang sedap kan, tengok pun cara dia. So saya harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba, jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye. Okey kawan-kawan, beginilah rupa kita punya Korean garlic cheesy bread. Okey, memang nampak pun sedap kan? So yang ni dah ready untuk dihidang. So jangan lupa untuk bakar selama 15 to 20 minutes ya. You can see all the butter is melted and the bread pun dah jadi little bit golden brown. Enjoy.